بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن مفردات akan menerangkan satu lagi kalimah dalam Al-Quran yaitu kalimah Adam Al-Baydawi berkata Adam ialah nama bukan Arab yang diambil daripada perkataan Al-Udmah yang bermakna Al-Uswah iaitu yang bermaksud menjadi tauladan atau dari perkataan Adimul Ard yang bererti permukaan bumi atau tanah sebagaimana yang direkodkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Allah menggenggam satu genggaman dari seluruh tanah yang mudah dan yang susah maka dia mencipta Adam daripadanya Al-Khazin berpendapat ia dinamakan Adam kerana ia dicipta daripada tanah ada juga yang mengatakan ia adalah Abu Al-Bashar iaitu bapa manusia. Al-Fayrus Abadi berpendapat ia dinamakan Adam kerana dicipta daripada bahagian dalam bumi yang paling baik. Nama Adam disebut 25 kali di dalam Al-Quran iaitu pada surah Al-Baqarah, surah Al-Imran, surah Al-Ma'idah, surah Al-A'raf, surah Al-Isra, surah Al-Kahfi, surah Maryam, surah Taha dan surah Yasin. Banyak kisah mengenai penciptaan Adam yang diambil daripada kisah Israiliyat. Sedangkan Al-Quran tidak pernah memperincikan cerita penciptaannya. Hanya satu ayat yang menyentuh tentang perihal Adam dicipta daripada turab sebagaimana terdapat pada surah Al-Imran ayat 59. Turab menurut kamus Al-Munjid ialah Al-Ard atau bumi dan bahagian yang lembut daripadanya. Kesimpulannya, Adam digelar sebagai Abu Al-Bashar dan beliau adalah hamba pilihan Allah SWT sebagaimana yang disebut dalam ayat Allah iaitu surah Al-Imran ayat 33. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.